Bismillahirrahmanirrahim Di dalam semua ayat-ayat yang tersebut di atas Menjadi dalil yang nyata kepada orang-orang yang menggunakan akal fikirannya Seperti yang diperintahkan ya oleh Allah Bahawa alam ini termasuk juga di dalamnya manusia tidak terjadi dengan sendirinya tanpa penciptanya walaupun dikaji dengan ilmu yang paling moden. manusia yang mengkaji segala kejadian alam yang ada di sekelilingnya dengan menggunakan panca inderanya yang menggunakan mata, telinga lidah, dengan secara berakal dan berfikir secara tabi'i membawanya kepada beraktiqat adanya Allah Tuhan yang menjadikan alam ini di sana ada di kalangan manusia yang dikenali dengan ahli falsafah dan ahli-ahli sains yang membawa teori yang membawa pendapat bahawa alam ini jadi dengan sendiri bukan Tuhan yang menjadikan pendapat itu kalau salah dan tak betul termasuklah pendapat Darwin seorang Yahudi yang mengatakan manusia dia jadikan dengan proses evolusi secara berangsur daripada makhluk yang beku, kemudian bergerak jadi hidup jadi monyet, lepas jadi manusia kita tengok awal ini monyet-monyet juga gajah bergajah juga tak berubah jadi lain dan hari ini terdapat penemuan oleh ahli-ahli syarikat juga yang menolak pendapat Darwin pendapat itu salah tidak betul dan hari ini di kalangan Haji Sain juga menyerah diri bahawa ada Tuhan yang menjadikan alam di sini menunjukkan bahawa akal manusia tetap mempunyai kelemahan akal manusia tidak boleh mencapai tidak boleh mengetahui semua perkara manusia memerlukan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan akal manusia akan percaya bahawa alam tidak jadi dengan sendiri mesti ada yang menjadikannya untuk mengetahui siapa yang menjadikannya maka Allah melantik Rasul-Rasul alaihi mussalatu wassalam Rasul-Rasul di kalangan manusia juga yang wajib bersifat dengan benar amanah di mana semua kaum yang bersama dengan Rasul-Rasul ini melihat Rasul-Rasul yang dilantik oleh Allah Ta'ala sejak kecil sejak kecil lagi sehingga dilantik menjadi rasul tidak pernah berbohong Allah taala tunjukkan rasul-rasul yang dilantik itu di tengah kaum dia sendiri orang yang paling cerdik yang paling bijak yang tidak bohong bercakap yang berani menyampaikan bukan sebarangan orang yang dipilih menjadi rasul ini rasul-rasul yang dipilih inilah menerima wahyu daripada Allah memberitahu kepada manusia bahawa Tuhan yang menjadikan alam ialah ya Allah Tuhan yang mahasa tidak ada Tuhan yang lain lagi cobalah manusia itu melihat kepada kejadiannya sendiri dengan mani yang keluar dari sulbi bapanya dan paraib ibunya menjadi seketul darah seterusnya menjadi segumpal daging dan akhirnya menjadi lembaga manusia yang mengandungi tulang-tulang daging-daging orang-orang saraf yang dibalut pula dengan kulit kemudian dia mempunyai perasaan dan panca indera dapat bercakap, mendengar, melihat, berfikir dan segala yang ada pada kejadian manusia itu kesemuanya itu menjadi tanda adanya pencipta yang bersifat dengan dengan segala sifat kesempurnaan yang wajib wujud yang wajib ada di sinilah firman Allah taala wa fi anfusikum afala tubsirun dan pada diri kamu sendiri adakah kamu tidak melihat kamu tengok kepada kejadian diri kamu sendiri Maka kamu kenal Tuhan kamu Para ulama membuat kesimpulan daripada ayat Wa fi angkusikum apala tubsirun Dan pada diri kamu Adakah kamu tidak melihat Man arafa nafsahu arafa rabbah Sesiapa yang mengenal diri Maka dia kenal Tuhannya Mengenal diri bukan syair musalah Ada juga orang bodoh Dia baca Ha? Kena diri ini, kena kuk, kuk bodoh dia. Maka belajar yang masalah macam-macam itu, karut. Kena diri ini, kena kejadian kita. Yang menakjubkan. Bagaimana Allah Ta'ala menjadikan kita daripada bahan-bahan makanan yang diambil daripada tanah. Jadi mani lelaki dan mani perempuan. Yang dicampurkan. Menjadi seorang manusia dengan tubuh badan yang terkandung di dalamnya tulang, daging, organ, darah, Oraknya bejut-bejutnya terlalu banyak tak mampu nak ke. Yang kasar dan yang halus manusia dia tak mampu nak ke. Dan ada pula perasaan di dalam diri manusia. Ada akal fikiran. Semua perkara ini menakjubkan, menghairankan. Menunjukkan bahawa di sana ada pencipta yang menjadikan diri manusia. Yang wajib al-wujud, yang wajib adanya. Wajib adanya yang tidak menerima tiada sekali-kali. Yang adanya sempurna sediakala. Yang dinamakan Tuhan Allah yang menjadikan manusia. Allah, perkataan Allah itu sendiri memberi makna yang sangat hebat yang tak boleh diterjemah dengan apa-apa bahasa sekalipun. Kata Allah. Nak terjemah bahasa Melayu tak boleh. Nak terjemah bahasa Inggeris tak boleh. Nak terjemah bahasa Ibrani tak boleh. Tak boleh nak terjemah perkataan Allah ini. Kerana maknanya yang sempurna, bukan sekadar perkataan Allah itu sahaja semua nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah termasuk di dalamnya walaupun di sana ada orang kafir yang cuba menggunakan perkataan Allah tetapi penggunaan dia tidak betul, salah, tidak tepat orang Kristian menggunakan perkataan Allah Kristian Arab zaman dulu, dia pakai Allah juga bila nak semelih binatang, dia sebut Allah juga di sinilah kita orang Islam dibenar memakan makanan ahli kita kita boleh makan makanan semelihan orang Yahudi dan Kristian makanan binatang yang halal yang dia semelih kita orang Islam boleh makan mazhab apa? semua mazhab tidak ada mazhab lagi kerana ini adalah naf daripada Al-Quran Al-Karim Ya, ya. Yahudi hanya ni. Hati dia ada. Quran hari ini, Quran mana? Quran hari ini. Quran itu juga. Quran itu juga. Quran ini sehingga hari kiamat. Jangan pula Yahudi hari itu lah. Quran hari ini lagi ke? Quran mengatakan Yahudi tak boleh diubah lagi. Ini kena faham. Banyak orang kita salah faham. Oh, hari itu lain, yang ini lain. Inilah perangah. Tak reti nak nak memahami Al-Quran Al-Karim apa sebab kita dah amal dengan Al-Quran ni pun apa sama dulu je boleh amal Al-Quran sekarang ni tak boleh amal ini ni ini pahaman yang salah wa ta'amu ahli kitab wa ta'amuhum lakum dan makanan mereka halak kepada kamu kita yang tak pernah pergi ke luar negara tak tahu kalau pergi ke luar negara kita berikan mereka pergi ke ni orang putih di sana tak ada orang Islam orang Islam tak ada dan di sana ada kedai-kedai Yahudi makanan Yahudi yang orang Islam makan siapa hal ini dan orang Yahudi ni dia pada orang Kristian dia tidak makan babi orang Kristian ada ha, tukar agama dia dia tukar ajaran agama dia babi pun boleh makan juga babi semelih tak ada apa Ha, babi tak boleh walaupun semelan. Inilah yang yang dia menyeleweng daripada agama dia. Itu satu bak yang lain. Mesti dia semelan dengan betul. Dia semelan dengan betul. Dah dia sebut nama Allah tak betul. Ya mama tak betul sebut nama Allah. Kalau dia betul masa Islam dah lah. Kita kena baca. Apabila Nabi SAW menerima perjanjian Hudaybiyah. Masih nak buat perjanjian Hudaibiyah. Tapi ha, Nabi dihalang masuk ke Mekah. Nabi dan sahabat-sahabatnya pakai pakaian ihram. Saidina Osman sudah ditahan dan hampir nak berperang. Akhirnya pemimpin-pemimpin musyrikin kafir Mekah datang nak berunding dan bersetuju dimeteraikan perjanjian Hudaibiyah. Lalu Nabi suruh Sayyidina Ali karramallahu wajhahu menulis perjanjian hudaybiyah ini Nabi kata wahai Ali tulis bismillahirrahmanirrahim tulis bismillahirrahmanirrahim kata Suhail bin Amr wakil orang kafir Mekah masuk pada masa itu kami tak pernah dengar bismillahirrahmanirrahim kami tak dengar bismillahirrahmanirrahim tulis bismikallohumma Nabi kata tulis bismikallohumma Bermakna mereka menerima Allah. Allah itu diterima oleh bukan saja orang Islam termasuk orang kafir. Tetapi kepahaman mereka terhadap Allah salah. Kerana mereka mengadakan Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah. Perkataan Allah itu tak ada lagi Tuhan yang lain. Itu makna Allah. Tetapi mereka salah faham. Walaupun demikian. Sembelihan Yahudi dan Kristian boleh dimakan. Kerana apa? Kerana mereka menggunakan perkataan Allah. Itu beza dengan orang musyrik. Kecuali kalau mereka menyembelih korban untuk jin, syaitan, berhala dan lain. Itu tak boleh. Kalau orang Islam pun. Macam ramah dulu bersemoh. Bersemoh we makan tu lauk semelih. Ada tu lebah bodoh ke semelih juga. Hak tu tak boleh makan. Walaupun orang Islam semelih tak boleh makan kerana tujuannya wa ma uhilla bihi li Allah. barang yang disembelih bukan kerana Allah Subhanahu wa taala kerana tujuan bersama. kerana tujuan memuja kalau tujuan memuja tak boleh walaupun yang sembelih tutup lebar tak boleh tak boleh sekali-kali tetapi kalau sembelih tu sembelih makan biasa walaupun Yahudi dan Kristian kita boleh makan dengan nas al-Quranul al Karim -Qur Quran adalah mukjizat Sehari, sehingga hari kiamat jadi mukjizat sampai hari ini Quran tu boleh dipakai kecuali kalau sekiranya orang Kristian dia katok pakai katok kepala dia tak semelih tak boleh makan lah ini kalau dia semelih di sana ada orang Yahudi dan Kristian yang menyembelih binatang-binatang mereka walaupun mereka percaya kepada Allah dan mereka percaya juga kepada Tuhan bapa Tuhan anak dan lain-lain itu satu bak yang lain. Quran mengatakan bahawa kita boleh makan sembilan hal mereka itu. kita kena jangan kita terlanjur dalam masalah meletakkan hukum. Kerana banyak di kalangan kita ni pakai hukum akal. Pakai hukum akal, hukum dengan fikiran dia. Bukan berdasarkan Quran dan hadis Nabi SAW. Perhatikanlah kepada kejadian tumbuhan yang ada di sekeliling kita. Segala jenis, jenis dan bagainya Hatta dari jenis yang sama Ditanam pada tanah yang sama Baja yang sama Disiram dengan air yang sama Tiba-tiba mengeluarkan buah yang berbagai rupa dan rasa yang berlainan seterusnya lihatlah kejadian langit dan bumi Dengan segala isinya Yang dapat dilihat Segala galanya Membawa Segala galanya membawa kita percaya dan beriman kepada Allah yang menjadikannya dengan seindah-indah kejadian yang maha berkuasa maha mengetahui dan segala sifatnya yang maha sempurna. tumbuh Tumbuhan, pohon kayu yang ada di keliling kita. Kadang-kadang pohonnya sama. Pohonnya sama pohon pelam belaka. Pohon lasak belaka, pohon rambak belaka. Pohonnya sama. Tanahnya sama, bajanya sama. Tiba-tiba salah satu daripada pohon itu buahnya manis. Salah satu daripada pohon itu buahnya masam. Ada pohon yang di tanah sama buahnya pahit. Mengapa jadi begitu? Di sini menandakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Menjadi dalil adanya Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Berkuasa. Kalau begitu maka jalan untuk menyampaikan kepada kepercayaan Allah itu ialah dalil-dalilnya akal fikiran dan ilmu yang sebenar menjadi syarat penting untuk memahami dalil-dalil tersebut. Kalau tidak maka seseorang itu tidak akan sampai ke jalan yang sebenar. Tanpa akal kita tidak mengetahui apakah yang dikatakan dalil-dalil itu. Tanpa fikiran kita tidak tahu adakah penciptanya wujud. Dan tanpa ilmu pula kita tidak mengenal pencipta yang sebenar. Boleh jadi pendapat seperti ini. Payah diterima oleh orang-orang yang tidak percaya kepada Allah. Yang selalunya menamakan diri mereka sebagai ahli falsafah atau ahli fikir. Tetapi pendapat yang tidak berdalil atau dalilnya tidak sebenar. Tidak boleh diterima dan tidak ada nilai-nilai ilmiah. Walau siapa yang membawanya dan apa namanya sekalipun. Walaupun orang yang mencipta teori-teori tak percaya kepada Tuhan. Ataupun mengadakan Tuhan yang lain daripada Allah. Yang dikenali sebagai ahli-ahli persapa. Pemimpin-pemimpin yang ulung macam Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi seorang pemimpin India yang terkenal yang percaya kepada tuhan-tuhan yang lain daripada Allah. Walaupun dia pemimpin tapi tidak mendapat hidayah daripada Allah. Tak dapat petunjuk. Maka dianggap pandangan dia tidak betul. Pandangan yang betul mestilah daripada orang yang cerdik yang bijak yang berpandukan kepada hidayah. Berpandukan kepada petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita melihat bagaimana cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah seperti yang ditunjuk oleh Quran ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al wajadilhum bil lati ahsan ajak manusia kepada jalan Tuhanmu dengan kebijaksanaan dengan cerdik dengan bijak dan berdebat dengan mereka dengan cara yang terbaik apabila Nabi SAW menulis surat kepada raja-raja yang beragama Kristian ditulis dalam surat itu firman Allah Taala ya ahlal kitab ta'alu ila kalimat sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in Fakul ushadu bi anna muslimun. Wahai ahli kitab. khusus berahli kitab. Iaitulah orang-orang Yahudi dan orang-orang Kristian. Marilah. Kepada kalimah yang sama di antara kami dan kamu. Kalimahnya sama. Antara kami dan kamu. Allah na'budah illallah. Kita tidak boleh beribadat. Memperhambakan diri. Malaikan kepada Allah sahaja. Aku percaya kepada Allah Kamu juga percaya kepada Allah Sama-sama percaya kepada Allah Tetapi percaya kepada Allah itu mestilah Wala nusrika bihi syai'ah dan kita tidak boleh menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Mana Allah ni maha asa. Tak ada Tuhan yang lain. Kul huwa Allahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad katakanlah Allah itu ahad esa Allahus samad tepat dituju ditumpukan kepadanya segala perkara lam yalid wa lam yulad dia tidak beranak dan tidak diperanakkan wa lam yakul lahu kufuwan ahad dan tidak ada baginya yang sepertinya satu apa pun tak ada yang seperti Allah هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الله اله يامبرنامو دنا نمنمو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن يا كان kita maknanya. Semua nama-nama itu hanya bagi Allah sahaja. Semua dua nama Allah bagi Allah sahaja yang layak bernama dengan nama-nama itu. Kita tidak boleh menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain dan melakukan ibadat Walayat takhidah ba'duna ba'dan arbaban min dunilah. Dan kita tidak boleh melantik sesama kita. Ada Tuhan-Tuhan yang lain berada Allah. Bagaimana melantik sesama kita? Orang Kristian Melantik padri-padri dia Boleh mengampunkan dosa Yang boleh mengampunkan dosa Allah Mereka yang diizin oleh Allah Ta'ala Mengampunkan dosa Itu saja Ini Kristian memihak kepada padri Boleh mengampunkan dosa-dosa Ini arbaba min dunilah Melantik Tuhan-Tuhan Yang boleh membuat hukum syariat dalam perkara yang tidak diizinkan oleh Allah yang halal diharam yang haram dihalalkan termasuklah mengadakan undang-undang yang membatalkan undang-undang Allah hari ini ada hukum kisah, ada hukum hudud yang ada dalam Quran buang hukum ini buat undang-undang lain ini arbaban min dunillah bercanggah dengan Allah bukan puak kristian dia yang tak betul di kalangan kristus sendiri pun pemimpin-pemimpin yang mengatakan kaedah-kaedah Islam tak sesuai peraturan Islam tak sesuai kemudian ada yang menyokong pula pemimpin ini ini arba dan min dullah mana tidak ada mana dia lahirah allah di mana ada. allah di mana ini ini juga menyalahi bukan saja orang kristian tak betul dalam menggunakan kalimah allah termasuklah orang yang mengaku Islam juga mengaku Islam ...tetapi tak betul dalam menggunakan kalimah Allah. Ini kena tolak pemimpin-pemimpin... ...yang kita pilih dalam masa pilihan raya... ...buat undang-undang di parlimen, di Dewan Negeri. Undang-undang itu -undang bercanggah dengan undang-undang Allah Ta'ala. Ini juga menyalahgunakan kalimah Allah. Yang mesti kita kena faham betul-betul. La ilahaillallah itu apa dia? Di sinilah. Apabila pemimpin Bani Syaiban yang kita baca kisahnya acak kali dah dalam majlis ini bila Nabi Muhammad SAW mengajak pemimpin Bani Syaibah masuk Islam dan berkata la ilaha illallah ashadu an la ilaha illallah pemimpin Bani Syaibah yang memahami bahasa Arab kerana mereka adalah orang Arab tersentak, terkejut bila Nabi kata ashadu Allah mereka berkata hadza amrun takrahul muluk idan tuhari bukal Arab wal Ini satu perkara yang dibenci oleh semua kerajaan yang ada dalam dunia. Semua kerajaan yang ada dalam dunia tak setuju dengan asyhadu ni. Kerana apa? Kerana Zahirullah yang sebenar menolak undang-undang yang lain. Tak boleh rasuah, tak boleh zalim. Mesti adil. Ini mereka takut mereka tak boleh terima Kalau ini ajaran yang kamu bawa Maka kamu akan diperangi oleh seluruh dunia Islam yang macam inilah mereka tak boleh China Komunis tak boleh Rusia tak boleh Semua kuasa-kuasa besar dunia Tolong Iaitulah menegakkan syariat Allah Yang adil Yang baik Kalau kita percaya Pertuhan yang mencipta alam Bukan saja dia mencipta alam, dia mentarbi alam ini dengan undang-undang dan peraturan. Kita tidak boleh buat peraturan sendiri malaikat dengan izin Allah Taala. Nak buat tahun nak jalan raya, ada lampu hijau, merah, kuning, itu tak ada dalam Quran. Kita boleh buatlah. Nak tanam pokok berapa jarak dia, nak buat jalan raya berapa panjang, berapa lebar dia, nak buat bangunan, nak masuk nasi berapa banyak, Hak tu tak payah buka Quran. Ini Allah Ta'ala izinkan kita. Tetapi ini halal, ini haram, ini boleh, ini tak boleh. Ini kena hukum gini, salah ini kena hukum gini. Pencuri kalau cukup syarat-syarat dia kena kerak tangan. Ini disebut dalam Quran. Jangan kita buat undang-undang lain. Kalau buat undang-undang lain, maka bersanggah dengan Allah yang kita sebut itu. Duduk kata ke kat orang Kristian tak betul dalam menggunakan kalimah Allah kalangan kita juga pun langgar kalimah Allah ini ini kena faham tu betul, betul kalau kena Allah maka kena dalam seluruh kehidupan kita wallahu a'lam